Orang ramai diingatkan berhati-hati ketika mengeluarkan wang di mesin ATM susulan kegiatan samun yang berlaku di sebuah premis bank di Ipoh, Perak. Ia selepas rakaman seorang lelaki yang cuba merompak dua mangsa dirakam kamera lita tertutup CCTV tular di media sosial. Rakaman memaparkan lelaki berkenaan memakai topi keledar hitam cuba menerjah ke arah seorang wanita yang sedang berurusan di mesin ATM. Lelaki itu juga dilihat mengeluarkan pisau daripada jaketnya dan mengacukannya terhadap mangsa. Kejadian turut mencetuskan kekecohan apabila jeritan beberapa individu kedengaran. Pengawal keselamatan yang bertugas dalam pada itu dilihat cuba meminta pertolongan orang ramai. Difahamkan video yang tular meraih lebih 10,000 tontonan di media sosial. Berdasarkan maklumat awam, mendapati si pelaku didakwa pernah terbabit dengan beberapa lagi kegiatan rompakan sama. Pelaku juga sering melakukan rompakan dengan menaiki motosikal jenama Honda Dash. Bagaimanapun, nombor plat pendaftaran kerap ditukar dan ia mengundang kesukaran orang ramai menjejaknya. Tiada sebarang kenyataan media daripada pihak berkuasa setakat ini. Namun saksi kejadian diminta tampil membuat laporan polis segera. Ibu pejabat polis daerah Ipoh dalam satu kenyataan media kemudiannya mengesahkan berlakunya kejadian samun bersenjata sebagaimana tular di media sosial. Kejadian berlaku 14 Mei lalu sekitar 5.20 petang di sebuah premis bank di Ipoh, Perak. Menurut kenyataan itu lagi, video berdurasi 1 minit 3 saat itu mula tular di media sosial hari ini. Difahamkan mangsa yang juga seorang wanita berusia 50-an mengalami kerugian RM300 setelah disamun oleh suspek yang juga lelaki tempatan menggunakan pisau. Kes disiasat di bawah Seksyen 392 Palang 397 Kanun Keseksaan. Polis juga ketika ini giat mengesan suspek yang dipercayai terlibat dalam kes-kes jenayah kekerasan yang lain. Orang ramai dalam pada itu diminta menghubungi talian tertera berhubung kejadian terbabit.